Jom kita mula. Mula-mula anak-anak kena ada, teacher dah bagi dah dekat anak-anak template burung ni. Okay, teacher dah bagi dah. Nanti anak-anak akan potong template burung tu dan anak-anak kena trace balik. Tapi sebelum trace, okay, teacher nak semua orang ambil kertas A4 paper ni. Okay, and then lipat dia jadi dua. Okay, bucu dia kena sama macam ni. Dua-dua kena sama. Okay, dah. Bucu dia dua-dua sama macam ni. Okay, and then tekan dekat bawah. Macam tu. Tekan kat bawah. And then jadi macam ni. Nanti dia akan jadi dua lapis. Okay, ambil paper tu, tekatkan dekat tengah-tengah ni. Okay, jap. Dia dah tekak. Teacher tekat sekejap trace balik. Okay, jadilah macam ni. Okay, lepas tu kita boleh potong dia. Kita potong. Okay, bila kita potong, gunting kena menghadap. Jangan menghadap macam ni. Okay, kita kena menghadap depan sana. Lepas tu gunting. Bila kita gunting, yang gerak ialah kertas kita, bukan gunting. Contohnya macam ni. Okay. Kertas yang akan gerak. Tak apa, kita praktis. Lama-lama nanti bila dah praktis, kita tahu macam mana nak buat. Okay, ingat kertas yang akan gerak. Okay, baik. Okay, kita dah dapat macam ni. Okay, biarkan dia. Biar dia macam ni. Lepas tu kita nak buat ekor dia pula. Macam mana nak buat ekor dia? Okay, ekor dia senang aja. Kita akan lipat dia macam ni. Sekejap, tunjuk. Letak. Okay. Tarik dia ke depan. Lepas tu bawa ke belakang. Make sure sama. Okay, tak ada lebih. Tapi tak apa kalau terlebih pun it's okay. Okay. Macam ni. Terlebih pun Kita buat lagi baik, okay? Kita nak kita buat dua kipas ni. Satu lagi, datang pasul, okay? alright, okay. Kita dah dapat ni. Lepas tu kita nak bahagikan dua. Macam ni. So bila dah bahagikan dua, kita akan dapat kipas. Macam kipas. Okay.
Siapa yang tak boleh nak bagikan dua, senang je. Macam ni, kita ambil jari telunjuk kita ni, letak dekat tengah-tengah. Make sure dia tengah-tengah. Kalau tak tengah-tengah pun tak apa. Okay, kita boleh gerakkan jari ni. Kita akan ambil kertas ni, bawa ke depan. Kertas ni bawa ke depan. Lepas tu ukur. Okay, macam tu. So, lepas tu kita tekan dia yang ni. So, jadi macam ni. Okay, teacher nak ambil yang pink ni untuk jadikan ekor dia. Jadi kalau kita dah fikir nak ambil warna apa untuk jadi ekor dia, kita potong tengah-tengah tu. So kita dapat dua macam ni. Okay. Kita kembali kepada badan dia. Okay, badan dia macam ni kita nak letak sayap dia dekat tengah-tengah macam ni. Okay, kita akan tebuk lubang. So tebuk lubang dia, ambil badan burung ni, kita lipat dia macam tu. Okay, lepas lipat, kita ambil kita gunting dia macam ni. So kita dapat tada. Okay, so kita ambil ni. Ini dia punya sayap. Kita masukkan dia ke tengah. Jadi dah. Okey. Lepas tu kita ambil dia punya ekor pula. Ekor dia kita ambil, kita letak kat belakang. Lepas tu kita ambil stapler. Stapler ni, tu kita staplerkan dia. Lepas tu yang ni pula. Oh ya, siapa yang tak pernah pakai stapler, minta tolong mama atau ayah atau siapa-siapa dekat rumah yang boleh tolong. Okay, bila kita pakai stapler, make sure tangan kita dekat atas ni, stapler kat bawah. Macam ni. Jangan letak kat sini, nanti habis, nanti sakit. Nanti takut tertembuk jari sendiri. Okay. Letak macam ni. Tekan dia. Okay. So dapat. Tada. Okay, sekarang ni kita nak buat dia punya sekarang ni kita nak buat dia punya paruh pula. Paruh dia tak dekat tepis ni jap. Kita ambil kertas yang tadi ada lebih tu ke. Okey. Kita ambil, kita lukis segitiga. Untuk paruh dia. Macam ni. Okey. Make sure ada dua. Kita gunting. Make sure tangan kat bawah. Dan kita gunting kat sini. Kita ada dua segitiga. Oops, jatuh. Kita ada dua segitiga. Tada. Okay. Bila dah ada dua segitiga, kita ambil gam.
lekatkan dekat bahagian bawah dia ni, kat depan dia ni. Okay, make sure sama. Kan dalam atas bawah kan? Okay, bagi dia lekat dulu. Sementara dia lekat, kita boleh ambil marker pen ke, atau crayon pun boleh, ataupun colour pencil pun boleh, mana ada. Okay, kita akan lukis bulat dekat depan. Okay, siapa yang rajin ataupun rasa macam kosong lah burung ni, macam tak ada corak, okay, boleh buat corak. Kita boleh buat corak kat perut dia. Buat garisan-garisan macam ni ke, buat lain-lain pun boleh. Buat zigzag ke. Okay, dah siap burung. Okay, nanti boleh testing sama ada boleh berdiri tak burung tu dekat atas. Kalau tak boleh, tak apa. Sebab teacher pun buat banyak kali baru boleh. Teacher tunjuk. Okay. Alright. Selamat mencuba. Bye.